Oh my god, oh my god, oh my god. Bateri phone aku dah low. Alamak, orang tengah main PUBG ni ya. Matilah, matilah aku eh. Alah, tak dapat lagi ke dinner kali ni. Dah mati dah. Eh, tak masuk pun. Alah, dah kenapa ni? Kau dah kenapa tu? Nanti rosak kan plug tu kau buat? Ni ha, plug ni tak boleh on. Cuba kau tengok plug kau, boleh guna tak? Yalah, sekejap. Tak boleh pun. Eh, kenapa tak boleh ah? Aku rasa ni kan, mesti breakout lagi. Hai, macam mana pula plug boleh breakout ni? Aku rasa kan, mesti ada orang guna barang terlarang. Barang terlarang? Eh, siapa lain tak faham bahasa ni ya? Oh lah cakap rice cooker tu barang terlarang. Jangan guna barang tu kat sini. Tapi degil, tak dengar cakap. Eh, dah sapa jamada. Yang kau bebek kat aku ni dah kenapa? Hehe, dah kau je yang dekat depan mata aku. So, kau lah jadi mangsa aku.